Salam hormat, Gopi Rizky kini Harimau Kembang memperkenalkan pemain baru bagi pasukan Penang FC, Muhammad Gopi Rizky bin Ramachandra, kini milik Harimau Kembang. Gopi Rizky yang sebelum ini beraksi bersama pasukan Sarawak United FC telah secara rasmi menjadi milik pasukan Penang FC selepas dilepaskan oleh pasukan Sarawak United FC atas persetujuan bersama. Kini dia akan bersama pasukan Penang FC bagi menghadapi baki caparan saingan Liga Super bagi musim 2022. Sekian dahulu info daripada saya. Salam hormat.